Belanjawan Kelantan 2023 memperuntukkan RM1.62 bilion bagi membangunkan ekonomi negeri secara inklusif meliputi segenap lapisan masyarakat. Menteri Besar Dato' Ahmad Yaakob berkata jumlah tersebut meningkat RM112.53 juta atau 7.45% berbanding tahun lalu iaitu RM1.51 bilion. Kerajaan negeri mencadangkan RM1.15 bilion diperuntukkan bagi perbelanjaan mengurus manakala RM474.61 juta untuk perbelanjaan pembangunan. Bertemakan Kelantan Maju Rakyat Sejahtera, ia menjurus kepada 6 teras seperti kewangan teguh dan lestari, cakna rakyat, kebajikan, memakmurkan ekonomi, galakan pelancongan dan pembangunan modal insan. Beliau menyatakannya pada pembentangan Belanjawan Kelantan Persidangan kali ketiga, penggal kelima Dewan Negeri Kelantan ke-14 tahun 2022. Kelantan membentangkan belanjawan 2023 dengan defisit RM165.31 juta meningkat sebanyak RM74.81 juta berbanding RM90.49 juta tahun lalu. Bagi memastikan kewangan kerajaan negeri kekal utuh dan lestari, belanjawan 2023 menganggarkan jumlah kutipan hasil sebanyak 983.14 juta ringgit.